Assalamualaikum, selamat malam ya sahabat-sahabat, guys, rakan-rakan. Bertemu kembali dalam episode ketiga part 3. Part 2 tadi sudah Black upload dekat YouTube. Tolong tengok-tengok lah. Jadi mana sahabat-sahabat yang dah langgan tu, alhamdulillah bersyukur. Terima kasih Black, terima kasih. Alhamdulillah kerana like dan subscribe channel Black. Malam ni Black buat satu konten cerita pasal keluarga kita, pasal coronavirus, COVID-19 yang telah berlaku, terkena dengan family Black lah. Masa tu kita orang pun tak tahu di mana kita kena, tak tahu di mana. Jadi malam ni insyaallah mungkin bermanfaat untuk kita semua lah, yang mana banyak herba-herba juga yang Black guna masa tu. Jadi permulaan tu ceritanya Black dalam rumah tu, Black first yang demam dalam 28 hari bulan lah, 28 hari bulan 8 28 hari bulan 8 Black dah demam panas. Sakit tekak tu macam belum ada lah. Sakit tekak memang tak ada. Mama PR itu demam panas, selera makan tak ada, bau hidung pun tak ada. Ni rasa dari makan tu pun tak ada. Jadi Black pun tak fikir macam bukan coronavirus. Kalau coronavirus dia ada sakit tekak. Tapi yang Black alami tak ada sakit tekak. Jadi lama kelamahan dalam rumah tu sedikit-sedikit terjangkit. Macam ada terjangkit, terutama isteri saya lah. Isteri saya pun dah lama dia demam, tapi antibody dia masih kuat, imun dia masih kuat. Jadi dia dapat bertahan. Lepas tu mertua saya sakit dalam berapa hari bulan. Saya ingat 1 minggu saya sakit dekat rumah ni. 1 minggu saya tak perasan lah saya kena coronavirus, kena COVID-19 ni, sebab sakit tekak tak ada. Jadi Black pun fikir, orang rumah suruh saya bawa jumpa doktor. Masa tu, tapi saya Black tak mau, sebab bukan coronavirus ni, sakit tahunan ni. Mungkin sakit tahunan. Black tahu kalau macam Black ni jarang sakit. Kalau sakit macam lama Black tak sakit tu, itu berarti datang sakit lah. Jadi pada masa tu 1 minggu Black mengarang kesakitan, tapi taklah Black pergi ke doktor. Cuma Black makan panadol tahan sakit. Jadi makin lama makin teruk. Orang rumah pun banyak yang sakit. Macam isteri saya sakit batuk juga. Dia pula batuk. Mertua saya pun sakit batuk. Jadi dalam rumah ni ada 2 keluarga. Keluarga saya dengan keluarga ipar saya lah. Jadi diorang ni nak hantar saya pergi hospital. Diorang hantar saya pergi hospital dalam 6 hari bulan 9 lah. 6 hari bulan 9 ya. Dalam 6 hari bulan 9 tu, seminggu saya sakit tu, saya diantar pergi hospital. Dalam pergi hospital tu, diorang cek saya, swab test negatif. Tak ada apa-apa yang nyangkut corona kah. Jadi orang rumah pun heran juga. Jadi kami diantar pulang.
Dan dokter pun dia suruh lepas saya dari hospital tuh, dari hospital tuh dia suruh saya swab test lagi pagi, bukan pagi, keesokan harinya. Jadi masa tuh keesokannya tuh Black makin badan makin lemah, cerit-berit, ada cerit-berit sudah, cerit-berit, batuk terus tercerit. Jadi ini buat pengetahuan dari sahabat-sahabat lah. Kalau ada sahabat kongsi video ini apa yang saya alami dalam saya kena COVID stage 4 masa tuh, memang badan lemah lah, hati pun, paru-paru pun sakit. Jadi lepas tuh lusanya ipar saya bawa mertua saya nih pergi klinik luar buat swab test ya. Buat swab test kali itu positif. Semua risau sudah dalam rumah, semua risau. Aku tahu, tak tahulah yang mertua aku ni pun kena coronavirus dalam bulan 9, 6 hari bulan tu, saya 8 hari bulan tu, 8 ke 9 hari bulan tu, mak mertua saya pergi swab test dengan ipar saya, isteri dia, tiga positif tuan, saudara, sahabat, 3 orang positif dalam rumah tu. Jadi ipar saya dia suruh saya sama keluarga saya pula, esokannya kami pergi swab test dekat Pasir Gudang, JB lah, Pasir Gudang, buat swab test. Satu keluarga lah nih buat swab test sebab dalam rumah ada kena. First saya sakit pada masa tu, jadi dalam masa tu juga esoknya saya nak buat swab test, lemah badan, dah ceret-beret. Masa tu kan kena beratur di Pasir Gudang tu, kena beratur untuk cek swab test. Sebab kita ni pun tak mampu, kalau kena keluar ni, kalau di klinik swasta dia kena cas dalam puluhan ringgit lah. Kalau satu family banyak juga tu kan, guna duit. Jadi pada masa tu kita ni pun baru merantau dari Melaka pergi JB kan. Itu nanti kita cerita lah macam mana saya hidup di Melaka sama keluarga. Jadi 8 hari bulan tu 10 hari bulan kita dekat Pasir Gudang, dah lemas pagi tu, kena pergi beratur, tapi memang dah tahun habis lemah. Jadi orang rumah pun risau, demam pun ada, demam. Jadi orang dah lambat beratur, tak tahan sudah. Jadi dorang dia utamakan kita black lah pada masa tu, sebab black orang-orang di sekeliling tu nampak black lemah, tak bermaya, dorang utamakan lah. Macam saya sakit teruk, dorang utamakan, dorang cek pertama, first buka aja Pasir Gudang tu, dorang cek black teruk pada masa tu. Jadi dorang cek tekanan oksigen saya turun dalam berapa persen, 70% lah. Napas saya ada sesak, macam ada sesak napas. Jadi jadi itu dorang swab test black di situ, cek negatif. Cek sana, cek hidung, cek tekak pun negatif. Dorang biar saya, dorang ambil darah ni, cek darah, dorang ambil darah apa semua.
pun negatif juga. Biar saya dalam 1 jam lah dekat situ ambil oksigen dulu. Dokternya pun bela, tahu apa pula penyakit nih. Dia tanya saya ada sakit tekak ke apa nih, berapa lama sudah jadi gini. Dak Black bagi tahu lah, dah lama saya cuma saya batuk lah. Sakit tekak tuh tiada. Jadi masa tu doktor pun cek. Selang 1 jam dia swab test lagi, Dak Black. Dia tak puas hati, dia swab test lagi saya. Sudah dia swab test pun negatif juga. Jadi dokter tu pun dia terus bilang bawa ke hospital. Sebab tekanan nafas saya kurang, oksigen kurang dalam badan saya. Jadi dorong hantar saya pergi hospital lah, emergency. Tengok emergency dekat hospital Sultan Ismail. Sana saya ditahan lah. Sampai sana saya dicek balik, swab test lagi. Dak Black swab test 1 kali lagi, sudah 3 kali. Dia cek darah apa semua pun negatif juga. Doktor pun dia tanya apa semua, ada apa cerit berit pun Dak Black kasih tahu. Batuk ada, tapi sakit tekak tiada. Demam kurang sudah, demam macam tiada, demam sudah. Masa tu sakit perut ya, pening tak ada. Jadi diorang pun doktor susah mengusahakan, negatif juga. Tak lama tu ketiga tu, keempat Dak Black diantar pergi pakar lah, kecemasan yang biasa tabkom. Belum tahap keempat lah, maksudnya dia pergi tempat yang pakar lagi sikit mungkin. Ya cek keempat kali pun negatif. Dah pakar tu dah negatif. Dorang pun ada bingung sikit. Cung yang tak tahu apa nak buat. Kelas kelima baru Dak Black dapat disahkan positif. Tak tahulah macam mana kan. Wallahualam. Jadi yang kelimanya tu dorang dah cek saya pun habis, darah pun benda yang sama dia dorang buat, tapi tak tahulah macam mana dorang boleh dapat saya positif. Jadi habis dalam rumah kita orang pun semua positif. Masa tu anak-anak positif, mertua saya positif, semua. Kita orang dalam rumah tu 14 keluarga, 14 kan ya? 15. 2 keluarga. Ya, 2 keluarga 15 orang kan? 14 orang. Semua positif. Jadi kita orang merisau. Keluarga-keluarga di kampung pun di Sabah risau. Mana-mana semua keluarga, teman-teman, sahabat-sahabat semua risau. Sekerja pun risau. Orang Melaka, masa Dak Black di Melaka pun sahabat-sahabat di sana pun risau dengan keadaan Black, keluarga Black. Jadi masa tu pun kita berpisah, macam isteri saya pun kena kuarantin di satu pusat di mana tu ya? Pusat kamu tu ada kuarantin mana? Kuarantin di JB juga lah, di bukan Pasir Gudang, apa nih? Nah, buka bukti itu kan bukan main-main. Gambar video Dak Black tu, Dak Black bukan ada masalah nak buat video-video macam ni. Sakit tu, pada masa tu sakit. Ini pun baru. Seridanggi. Oh, Seridanggi. KPRC Seridanggi. Oh, Seridanggi Johor lah. Mana yang tahu di orang Johor tu mungkin dia tahu lah. Macam orang Sabah tu, orang mana-mana tempat mungkin ada yang tak tahu. Lebih-lebih lagi Dak Black ni pun mana tahu tempat tu. Dorang di mana dibawa kan. Jadi kita terpisah nih. Ada air mati kan. Air masak.
sahabat saya makan limau dulu. Rajin-rajin, ini vitamin C insyaallah. Allah bagi kita ni kurnia vitamin C. Bismillah. Jadi kita terpisah dari COVID itu semua risau. Tapi yang paling teruk saya dengan mertua saya. Mertua saya kalau ikut kita orang bawa ke hospital, tapi keluarga-keluarga yang lain tak mau sebab mertua saya 70, dia melebihi 70 tahun. 74 tahun sudah usia dia. Jadi agak lemah, cuma yang apa diamalkan di rumah itu pun alhamdulillah lah. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita berikhtiar, Allah yang mempersetujui apa yang kita makan. Allah yang bagi rahmat apa yang kita makan. InsyaAllah, cuma kita berikhtiar sebagai manusia. Yang kita pegang badan ni bukan kita punya, tapi Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita ubati diri kita, kita minta sama Allah Subhanahu wa taala. Jadi benda-benda tu semua yang kita amal dalam rumah tu ada di dalam yang kita amal lah. Macam buat ubatan, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni terpisah. Ada black tu di hospital, oksigen nanti tak sisipkan gambar dark black masa di hospital. Ini pada masa tu gambar dark black, inilah gambar dark black masa tu dark black sakit dalam ambulans, bukan main-main lah sakit COVID ni. Ini semua Allah yang punya. Ini makhluk Allah di dunia ini, bukan main-main. Ini pilihan Allah. Jadi masa itu alhamdulillah sahabat-sahabat yang lain, keluarga-keluarga yang lain bagi ketenangan lah kepada keluarga ni, kesabaran, kekuatan sebab kita orang semua dalam 14 orang ini, termasuk anak-anak kecil umur 4 tahun, 6 tahun, 2 tahun lebih, paling kecil 2 tahun lebih. Si Kino ada dalam video ini kan, dalam saya punya episode tu. Si Lunang tu positif, semua positif. Tapi alhamdulillah berkat doa sahabat-sahabat, keluarga-keluarga, rakan-rakan, alhamdulillah semua dalam rumah tu sihat walafiat. Tiada yang bilang orang terulah dalam rumah tu tiada yang terulah. Tapi yang teruk saya stage 4, saya kena sesak napas. Pada masa tu saya di hospital, saya berzikir, minta dengan Allah, Tuhan, saya diberi kesempatan untuk hidup kembali, maksudnya untuk kembali normal. Jadi apa yang tidak boleh amalkan pada masa itu juga di hospital pun tidak boleh amalkan makan makanan selain daripada ubat-ubatan hospital. Tak boleh pun makan ubat-ubatan sunnah Nabi SAW, yaitu di sini saya tidak boleh sisipkan sunnah abatu sauda, ini daripada saya vitamin ini, madu jangan lupa lah, madu suhib vitamin C ni orang rumah amalkan lah. Dorang di sana pun makan ubat-ubatan, dorang pun amalkan madu di sana. Macam di ini mertua saya lah diamalkan. Di rumah ni pula dorang amalkan cengki dengan cengki ini dorang amalkan. Dark black pun dekat hospital pun ada ambil juga ni cengki ni, makan sebiji, gigit pedas.
Jadi yang liurnya itu kita telan, insyaallah. Bismillah, niat lillahi ta'ala. Jadi pada masa itu obat-obatan itu kita berikhtiar. Selain daripada obat-obat hospital, kita pun berikhtiar dengan sunnah-sunnah Nabi SAW. Jadi alhamdulillah oksigen dark black makin lama makin naik. Dark black di hospital tuh disuruh exercise paru-paru stage 4. Mana-mana sahabat-sahabat atau kawan-kawan yang ada pernah pergi hospital itu pernah kena tuh, Allah Akbar. Bukan kaling-kaling sakitnya, paru-paru itu sakit, sesak napas semput. Sudah ditidurkan. Ya, jadi saya pun pada masa itu mau ditidurkan sudah, kalau masih lagi sesak napas. Tapi alhamdulillah lah, syukur. Kita juga kuat semangat minta doa dengan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah malam tuh beransur-ansur naik kesehatan dark black. Alhamdulillah berkat doa sahabat-sahabat lah, rakan-rakan semua keluarga. Jadi dark black dalam masa itu 10 hari bulan 9 dark black kena. Kita semua keluarga 10 hari bulan 9 tuh kena kuarantin. Ada yang kuarantin di rumah, ada yang kuarantin di tempat pusat kuarantin. Macam istri saya dan anak saya 2 orang kuarantin di tempat lain. Macam saya di hospital Seri dalam 14 hari. Selama 14 hari. Tapi dark black awal keluar. Sebab alhamdulillah berkat doa dan doa tuh kan, doa keluarga, sahabat-sahabat, rakan-rakan perjuangan. Alhamdulillah dark black keluar awal dari pada istri saya lah. Istri saya turun di pusat kuarantin, bukan di hospital lah. Jadi tak boleh amalkan ni je lah. Balik rumah tu saya kena kuarantin. Ada 7 hari. Di pusat kuarantin satu obat pun tak ada dibagi. Pusat kuarantin pun tiada obat. Itulah istri saya guna di dekat hospital madu dengan Habatu Sauda. Vitamin C lah. Dia orang buat di sana. Jadi syukurlah. Semua keluarga pun syukur dark black awal keluar 7 hari bulan 9. Dark black dah keluar dari hospital. Alhamdulillah, syukur. 1 minggu saya hancur pulih kan. Sampai dekat rumah tu black kuarantin selama 7 hari lagi. Buka gelang. Tapi dalam rumah tu memang dark black amalkan ni lah, madu apa semua. Limau makan buah-buahan lah, paling banyak makan buah-buahan insyaallah. Apple, cengkeh, makan tu kuat makan. Dark black dalam hospital tu air 3 pint hari-hari. Bukan 3 pint, 3 pint lah dalam 1 hari itu 3 pint air. Dalam 7 hari itu 3 pint. Sampai air pun keluar dalam tangan air. Dark black. Jadi balik rumah tu badan lemas juga masih. Cuma beransur pulih lah. Covid pun walau alam. Habis doktor sudah sahkan saya negatif. Jadi saya kena kuarantin di rumah. Kata dokter tu malam berapa hari bulan tu 17 tu doktor bagi tahu, Azrizul, malam ni boleh keluar. Doktor, saya kata tak boleh lagi stay kat sini kah doktor? Boleh keluar sudah. Bukan positif ke doktor? Tak negatif. Alhamdulillah 7. Cuma efek dia sampai sekarang. Masa saya balik tu nafas saya pendek, semput. Mana yang kena ni semput. Sakit kepala, nak pecah ada. Aduh ya Allah. Semput ada.
bukan macam dulu kita normal lah. Tapi alhamdulillah sekarang nih untuk pengetahuan sahabat-sahabat, ada Black, ada Bansur pulih, sesak napas tiada sudah, alhamdulillah. Pening tuh masih ada, pening tuh perkara biasa lah, tapi memang sakit kepala, sakit. Jadi Black sure kan jangan makan ubat-ubatan lah. Macam Panadol tahan sakit jangan dulu, sebab dia akan makan buah pinggang kita. Jadi Black sure kan macam batu sauda, madu, buah-buahan, cengkeh, makan tu lah insyaAllah. Aku minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala supaya penyakit kejahatan makhluk Allah ni keluar daripada diri kita. Penting solat penting ya sahabat-sahabat, bagi umat Islam solat penting, minta dengan Allah, berdoa dengan Allah, itu paling penting. Semua ni makhluk dari Allah Subhanahu Wa Taala, bukan dari siapa-siapa. Itu pilihan Allah. Bukan virus tu yang menyebabkan kita sakit. Tapi Allah, supaya kita mendekatkan kepada Allah, supaya kita ingat masalah kita, masa lalu kita. Jadi kita kena bertobat, minta dengan Allah. Ini pun peluang Allah bagi kita, beri peluang. Malam ni tak boleh cerita pasal ni semua. InsyaAllah mudah-mudahan hari dan ke hari lain kita sihat walafiat. Sahabat-sahabat pun begitu, sihat walafiat, amalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. InsyaAllah dah break buat konten ni pun tiba-tiba saya, blogger ni pun dah break buat pun tiba-tiba juga. Sebab dah break belum ada kerja, vaksin pun belum ambil. Sudah boleh ambil vaksin sekarang. Sekarang pun belum boleh ambil vaksin. Nasihat doktor 2 minggu dari sekarang lah, 2 minggu. Tapi dalam ada pun doktor cakap juga 3 bulan daripada kena orang yang sakit COVID ni, kena 3 bulan baru ambil vaksin. Alam lah. Pun Black masih ada ayun-ayun kepala, jadi pening-pening, tidur pun boleh pening, tapi jadi kepaingan sudah, maksudnya jadi kebiasaan. Kepaingan ni kalau bahasa Sabah kebiasaan. Jadi untuk sahabat-sahabat, insyaAllah jaga soft lah, jaga soft, tawakal, berdoa sebelum keluar rumah, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, doa keluar rumah, minta pelindung daripada kejahatan makhluk Allah. Itu paling penting dalam diri kita. Jadi Dark Black buat konten ni, inilah cerita Dark Black, dan insyaAllah dari hari dan video terus-terusnya Dark Black akan buat juga. Tapi Dark Black buat konten ni untuk keluarga, family saya. Kadang-kadang mungkin satu hari nanti istri saya buat konten pula, atau anak saya buat konten. Sebab ni channel ni untuk keluarga saya dengan keluarga saya. Gitu. Ada dorong nak buat konten dorong ke macam anak saya yang suka main PUBG. Walau saya nasihatkan jangan terlampau main PUBG lah. Kita makan solat dulu. Jadi untuk akhir ni Dark Black minta sahabat-sahabat terima kasih lah, mana yang menyokong Dark Black, subscribe, like and share dengan keluarga. Kehidupan saya berhijrah ke Johor. Saya pun baru dari Johor ni. Sebelum ni saya di Melaka. Saya orang Sabah. Saya datang di Semenanjung ni 2 tahun yang lalu. 2 tahun yang lalu saya di Melaka pertama, saya turun di Melaka. Lepas tu COVID, PKP. Kita
kita datang dari Sabah, kampung itu nanti saya ceritakan pasal kita orang dari Sabah. Dari mana Sabah tuh di sebelah mana kita orang duduk. Nanti saya cerita itu insyaallah. Kalau panjang umur kita saya cerita itu. Mana saya akan cerita pasal cerita di kampung saya. Saya sisipkan gambar-gambar, video tiada lah, tapi gambar-gambar keadaan saya di kampung. Kita berhijrah ke Semenanjung dengan keluarga. Jadi terima kasih sahabat-sahabat kerana mendengar cerita saya pada malam ini, episode 3 part 3. Jadi besok insyaallah panjang umur saya akan episode keempat, part 1, part 2, part 3, wallahualam lah. Kita dah boleh buat, bukan sekat bercerita, dah boleh akan buat mana apalah yang kebiasaan kehidupan kita, spontan maksudnya, dah boleh buat spontan, drama spontan, bukan drama lah maksudnya, kita punya perbuatan, konten dah boleh. Jadi terima kasih kerana melayan video saya lebih setengah jam juga. Mana yang melayan saya punya video ni, tahan-tahan lah. Jadi di sini ada nasihat juga, percayalah dengan Allah Subhanahu Wa Taala, keyakinan kita kepada Allah. InsyaAllah kita jumpa lagi. Jangan lupa like and subscribe, bantu Dak Black dengan keluarga saya, like dan subscribe. Tiada, tak pun diminta, kita bukan minta, tapi like, tak bantu like and subscribe apa nama channel saya yang baru bermula dengan apa nama ni, dalam bidang blogger ni saya pun belajar tengok dari mana, dari YouTuber, ada juga yang lain yang baru belajar, yang dah mahir dengan YouTuber. Jadi dapat buat begini juga. Mana tahu rezeki itu insyaallah kita bagi rezeki kita sama-sama. Dah boleh naik, insyaallah rezeki itu kita bagi, bukan setakat saya punya juga, tapi orang lain punya juga. Rezeki saya, rezeki orang lain juga. Jadi bantu Dak Black, insyaallah rezeki itu bukan kita punya, rezeki orang lain juga. Like, subscribe dan share kepada keluarga-keluarga, teman-teman, sahabat-sahabat kalian di luar sana tentang kehidupan Dak Black. InsyaAllah Dak Black akan perbetulkan Dak Black punya cerita, konten apa semua. Kalau boleh komen dalam video ni apa masalah Dak Black, bagi supaya bagi semangat Dak Black lah, komen video Dak Black. Jadi assalamualaikum, selamat malam, malam Jumat ya. Okey, bye bye ya. Okey, sas.